Bila masuknya bulan Ramadan, pastinya yang berlegar di minda setiap umat Islam adalah bulan yang memerlukan kita untuk berlapar dan dahaga selama sebulan sambil membuat persiapan secara besar-besaran bagi menanti bulan syawal. Tahukah anda apa erti sebenar Ramadan? Bulan Ramadan adalah bulan di mana Al-Quran pertama kali diwahyukan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Ramadan disebut sebagai masa terbaik. Wahyu pertama diturunkan pada malam Lailatul Qadar yang merupakan salah satu dari lima malam yang aneh dalam sepuluh hari terakhir bulan Ramadan. Menurut hadis, semua kitab suci diturunkan dalam bulan Ramadan. Syuf Ibrahim, Taurat, Mazmur, Injil dan Al-Quran masing-masing diturunkan pada tanggal 1, 6, 12, 13 dan 24 Ramadan. Berpuasa bukan sahaja menahan diri dari lapar dan dahaga dari terbit fajar sehingga terbenam matahari. Tetapi berpuasa juga perlu untuk kita menjaga setiap perbualan dan tingkah laku. Tidak boleh memandang perkara yang tidak elok, mendengar perkataan yang tidak sepatutnya dan melakukan perkara yang tidak berfaedah. Pelbagai perkara boleh kita lakukan untuk menambah ganjaran di bulan yang mulia ini. Antaranya adalah bertarawih, bersedekah, memperbanyakkan amalan sunat dan sebagainya. Jadi benarkah kita berpuasa dengan cara yang betul? Renungkanlah. renung urunkan selama beramalah. Yeah, so itu tadi sedikit pengertian mengenai Ramadan itu sendiri. Dan pembukaan bagi topik kita hari ini adalah kelebihan Ramadan itu ataupun kita boleh cakap sebagai faedah Ramadan itu. Dalam bahasa Arab, Arab uh, tak dipanggil apa dipanggil faoid Ramadan. Ah uh, itu dia bahasa Arab ha, Itu dah Fawaid dia dia istilah hmm. Jadi bagi membincangkan tajuk hmm. hangat kita pada hari ini hmm. di studio hari ini, kita bersama seorang yang nak panggil ustaz ke macam mana ni? Nah ha, kita panggil dai lah. <laughs> dai lah. So tak ah lah. ada dai kacak berambut tegak. Ni kacendol cendol kacak ni dai kacak. <laughs> dai kacak. Yang ah. masih muda lagi ya, so. tak silap umur 22 tahun. 22, 22, 22. Saya ingin perkenalkan kepada penonton semua. Ini adalah, Said Iqmal, ini adalah Said Iqmal, uh, Dai Inside Ikmal merupakan a peserta dai musim keempat 4, ke -4. Okey. Selamat datang ke sini. Sama puasa. Alhamdulillah insya-Allah. Dai ni umur apa? 22 eh. 22. Bahasa dia mana? Saya asal Perlis. Asal Perlis. Songpen cakap manis tadi. Uh, oh, ya, bawah bawah bawah. Manis. Ah, oh, harum manis. Ha, harum manis. <laughs> itu harum kasturi. <laughs> Okey, dah kita nak berbincangkan mengenai uh, kita punya topik pada hari ini hmm, iaitu okay. faedah Ramadan ataupun uh, kelebihan. dari segi kelebihan ha, Ramadan itu sendiri. Dari segi, mungkin Dain dapat ceritakan sedikit tentang kehebatan doa dan juga sedekah pada bulan puasa, pada bulan Ramadan itu. Doa dan sedekah. Yeah. Okey, dalam satu hadis sallallahu alaihi wasallam Nabi bagi tahu kepada kita idza tamutu ibnu adam inqata'a thalatha aqsam. Apabila matinya seorang anak Adam, iaitu kitalah manusia, mm -hmm. maka terputus segala amalan mereka. Bermakna kalau kita mati esok-esok, kita tak boleh istighfar, kita tak boleh solat, hatta nak pergi haji lagi tak boleh dah mati. Mm -hmm. Tapi Nabi bagi tahu ada tiga amalan yang mana kalau kita buat hari ini di dunia, maka kita mati, amalan itu berterusan, pahala mm -hmm. sampai di dalam kubur. Yang pertama Nabi bagi tahu sedekah tunjariyatun, sedekah jariah. Ah ha, sedekah ni banyaklah Hmm. Hari ini kalau kita tak boleh nak sedekah dengan duit, sedekah dengan harta kita, kita boleh sedekah Nabi sebut at-tabassam sadaqaton. Senyum. Hmm, ah, okay. Tapi jangan duduk, duduk depan tabung duduk senyum. Ya, tabung lalu senyum he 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 tak boleh juga. Tak, tak senyum boleh <laughs> senyum <laughs> dengan orang. Okay. Ah, dan yang kedua Nabi bagi tahu uh, al ilmu nafi'ah ilmu hmm. yang bermanfaat. Yang ketiga waladun salih iaitu anak-anak yang soleh. Hmm. Jadi topik kita tentang sedekah. Hmm. Ada juga orang kata ustaz saya ni duit tak ada, harta hmm. pun tak ada nak senyum pun tak boleh. Kudrak pun tak boleh, tapi hmm. bagi tahu kalau tak boleh segala itu semua perkara tersebut hmm. maka berzikirlah kepada Allah hmm. Subhanallah. Alhamdulillah Allahu Akbar. Hmm. Okey. Dari segi kelebihan kita bersedekah hmm. dan juga kita berdoa di bulan Ramadan oh, mungkin oh, ada yeah. kelebihan kelebihan dia tersendiri. Hmm. Iaitu bulan Kena Ramadan adalah satu bulan yang suci. Yeah. Yes. Mungkin ada kelebihan berbeza Halo, daripada bulan-bulan lain. Yeah. Sebab itu kita menunggu uh, di syahrul Ramadan. Kita sampai hari itu di bulan Rejab. Kita sampai syabhan. di bulan Sya'ban. Hari itu pun kita berdoa kepada Allah. Kita doa apa? Allahumma barik dana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah ya Tuhan aku. Kita kata apa? Ya Allah berkatilah aku di bulan Sya'ban, di bulan Rejab dan Sya'ban dan sampaikanlah aku di bulan Ramadan. Sebab so, apa kita tunggu di bulan Ramadan? Sebab bulan Ramadan ni banyak ganjaran. Antaranya ganjaran. Alladhi, apa Nabi Allah Taala sebut dalam Al-Quran, syahr syahrul Ramadhan allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan juga turunnya Al-Quran dan uh, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf dan Bulan Ramadan juga ada uh, dipanggil sebagai oh, Lailatul Qadar. Dan apabila kita membuat segala macam amalan ibadah sembahyang ke solat sunat tarawih ke, berzikir ke, baca Al-Quran ke, sedekah, Allah bagi di bulan Ramadan adalah ganjaran lagi besar daripada bulan-bulan oh, yang lain. Okay. Tapi kan Ustaz kalau macam let's say uh, Sekarang ni dengan adanya media sosial hmm. Instagram, yes. Facebook uh, Kita bersedekah kita upload So hmm. macam mana macam menunjuk ke atau apakah pandangan ustaz tentang fenomena okay, okay. dan sedekah okey dalam dan uh, masuk duit uh, uh, segala macam uh, lah kita mm, kata mm. dalam hadis nabi yang pertama dalam kitab al-imam arbain nawawi arbain mm -hmm. bagitau dalam hadis yang pertama nabi sebut mm -hmm. innamal a'malu binniat wa innamal mm -hmm. likulli imrin ma nawafa man kana hijratuhu ilallahi wa rasuli mm -hmm. fahi juratuhu wa rasuli setiap mm -hmm. perbuatan kita berdasarkan dengan niat mm -hmm. kalau niat kamu kerana Allah dan rasul kamu dapat dua contoh hari ni kita niat sedekah kita niat ke Allah ya Allah Tuhan aku aku niat ini sedekah kerana mu. Tapi dalam masa yang sama kita dapat ganjaran di dunia juga. Mm -hmm. <coughs> Sebab itulah kalau kita buat satu amalan kerana Allah dan Rasul Allah bagi pahala. Adapun mm -hmm. orang membuat satu perkara kerana manusia mm -hmm. bila kita sedekah kita kata nak tunjuk ke orang di mm -hmm. dikatakan sebagai riak. Sebab tu bila kita sampai di hari akhirat esok-esok kita pun nak timbang di mizan Mizan ni besar dunia dan seisinya. Si Tiba-tiba uh -huh. kita duduk depan malaikat, malaikat kata, ini adalah pahala kamu di dunia. Allah kecil. Uh -huh. Kita kata, mana pahala saya di yang sedekah solat? Uh -huh. Kamu tak pernah minta kepada aku, minta kepada orang yang kamu nak buat. Uh -huh. Manusia segala macam lah. Uh -huh. Jadi hari ini, buatlah kamu kerana Allah dan Rasul. Uh -huh. Mudah-mudahan kamu dapat apa yang di dunia sampai di akhirat sana Okey, uh, Nai, uh, saya kita nak tanya Saya pernah dengar lah Kalau orang kata dalam ada hadis atau perbetulangan Al-Quran okay. kata Kalau sedekah ni Sebenarnya tangan kanan atau tangan kiri Tak tahu tangan kanan tu bersedekah kan. Macam mana konteks itu? Mungkin Adakah hmm. kita macam say, uh, Konsep yang uh, Sedekah tu tidak perlu diberitahu ke? Cuba, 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 uh, kan? Betul, dalam konsep Segala amalan tu kita tak boleh bagi tahu orang. Kita sebut tentang ikhlas. Hmm. Ikhlas ni kata ulama seperti mana semut hitam yang berjalan di atas batu yang hitam hmm. ketika malam yang kelam. Makna orang tak tahu kita buat amalan ini amal ibadah, orang tak tahu melainkan Allah. Tapi ada juga sedekah kadang-kadang kita nak bagi semangat ke orang. Hmm. Kita post ni, kita tak tahu semua dalam hati kita, tapi kita kata ya Allah aku ni nak aku ni nak contohlah kita bagi cek satu juta. Hmm. Kan? Kita sebagai seorang jutawan. Macam mana kita tengok penaja-penaja kita lah hmm. di televisyen segala hmm. macam ni dia taja. Dia kadang-kadang dia bukan nak tunjuk, tetapi dia nak kata orang Islam ni hebat. Ya, Boleh betul. bagi lebih daripada orang. Yes. Itu kira moral support ya. lah. Mm -hmm. Mana kata, menjadi satu ibrah kepada orang, itu dibolehkan juga. Tapi oh. mana ya eh, semut hitam berjalan di malam yang kelam. Dia dah hitam semut hitam Berjalan di atas batu di yang hitam, hitam dalam keadaan yang kelam. kelam. Oh, Okey, itu dia punya, <laughs> dia punya frasa nah, lah kira-kira. Okey, dari segi uh, ibadah berpuasa ni, mungkin kalau kita lihat di negara Malaysia pada hari ini, ibadah puasa kita dalam 13 jam hmm. ataupun 14 jam macam tu. Hmm. Jadi di luar negara ada negara-negara ini dia punya berpuasa ataupun waktu berpuasa dia mungkin sampai ke 19 jam. Hmm. Jadi bagaimana solat dan juga ibadah dia dapat di diimbangkan semula. Okey, uh, saya dulu mengaji di Mesir. Hmm. Uh, Mesir selama 4 tahunlah. Uh, saya pun uh, sahur dulu pukul 3, pukul 2, pukul 3. So, semayang subuh pukul 4. Kita pukul 4, pukul 5 baru nak sahur. Pukul 6 baru solat subuh. Tapi mereka pukul 4 dah solat subuh. Uh, azan pukul 7.30. So, dalam kat situ lama. Uh, sebab itu, ulama bagi tahu tentang uh, puasa daripada sudut bahasa Al-Imsak, menahan diri. Uh, daripada sudut syarak, Al-Imsaku anil mufattirat minna tulu'il fajri ila gudu bisyam. Kita menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa daripada tulu'il fajr yaitu keluar waktu subuhlah hmm. ila rubi syam sampai tenggelam matahari itu masa kita tak ikutlah kalau orang kata uh, dia punya siang dia tu tak tak orang kata apa tak terang gelap je tapi kena puasa hmm. sebab apa syarat dia daripada terbitnya fajar sampailah terbenam hmm. matahari okey oh, okey ha. okay. so fizik orang kata orang yang meninggalkan uh, puasa wajib pada bulan Ramadan dengan andainya uh, dia meninggal pada sebelum sebelum uh, meninggal pada Syawal pada tahun yang sama. Hmm. So in terms of fidyah tu adakah wajib kita keluarkan fidyah terhadap uh, si yang uh, si mati tadi dia berpuasa tapi dia tinggal puasa tahun tu okay. tapi dia meninggal pada Syawal tu. Maksudnya dia tak sempat nak gantikan. Dia meninggal dunia. Ha. Uh, uh, kena kena kan fidyah. Ha uh, adakah wajib dikeluarkan fidyah? Wajib fidyah. Ada pun uh, okay, orang yang mati ni kita kita makruf hmm. uh, di diwajibkan untuk keluar fidyah ada segala hmm. macam dan juga kepada orang yang orang perempuan ada datang orang kata period lah haid. Hmm. Sebab tu bila dia datang haid di waktu bulan Ramadan, dia diharamkan untuk berpuasa. Hmm. Kalau dia puasa, berdosa. jadi dia diharamkan maka dia tak takyah puasa. Contoh kita kata 7 hari, hmm. hari dia tak puasa. 7 hari dia tak puasa. Jadi dia kena qada lepas habis hmm. Ramadan. Tapi bila masuk tahun depan dah sampai Ramadan dia tak qada. Hmm. Dia tak qada puasa yang 7 hari yang tahun lepas. Hmm. Jadi selepas daripada Ramadan tersebut dia kena bayar fidyah dan qada. Nah hmm. Oh, sebenarnya Afidiyah tu pun bukan kepada orang mati sajalah kepada orang dan yang hidup juga okay, Jika ibu bapa kita hmm. ada meninggalkan puasa dan mereka pun meninggal dunia hmm. jadi adakah wajib untuk anak kita sebagai anak untuk menggantikan puasa tersebut seperti bagaimana kalau uh, ibadah haji kita hmm. boleh menggantikan bukan. menggantikan ibu bapa Upa, ataupun haji. orang upah haji dan sebagainya hmm. dari segi puasa pula bagaimana adakah kita boleh menggantikan untuk mereka yang telah meninggal dunia ataupun bagaimana uh, kalau segi puasa tak bolehlah nak ganti, tetapi dibayar fidyah, fidiah. Okay. Dibayar mm. fidyah seperti orang sakit, uh, orang sakit tak boleh nak mak um, ayah kita sakit tak boleh nak puasa. Mm. Jadi kita diwajibkan sebagai seorang anak bayar mm. fidiah. Okay. Ada ataupun nak nak tolong puasa untuk dia tu tidak ada oh. lagi. Uh, okay. ada, ada satu soalan yang okay. sekarang ni mungkin remaja-remaja pada ketika ini ataupun mungkin orang-orang uh, di luar sana mm. mengatakan uh, Term musafir itu sendiri. Okey, Mereka hmm. banyak menggunakan term musafir itu. Melebihi dua marhalah. Okay. Okay, hmm. Jadi bagaimana? Adakah ia dituntut untuk berpuasa? Ataupun ia harus untuk membuka puasa? Sebab itu dalam Islam kita tengok. Dia banyak orang kata arusah ibadah. Orang kata keringanan dalam ibadah. Hmm. Antaranya. Uh, contohlah kita kata solat. Contoh hmm. kalau kita tak boleh nak semayam diri. Kita boleh duduk. Hmm. Begitu juga orang yang bermusafir. Dalam keadaan musafir. Contoh hari ini saya nak pergi kedah lebih 2 marhalah 90 km hmm. lebih hmm. jadi saya diharuskan untuk berbuka puasa hmm. tapi janganlah menjadi walaupun naik kereta walaupun ke naik bukan naik unta ah bukan naik unta okay. lah <laughs> aku nak ikut zaman nabi naik unta lah. okay. tapi tak tak perlu kita bermusafir Islam bagi kita diharuskan untuk berbuka puasa <laughs> bukan <laughs> diwajibkan bukan disunatkan diharus Harus. Ah, hmm. maknanya kita perlu menggantikan semula ya lah menggantikan katanya semua hmm. okey sebenarnya uh, baiklah. Uh, sebelum kita nak bercakap lebih lanjut apa kata kita dengar dulu komen orang ramai apa yang mereka tahu tentang perkara yang membatalkan puasa. Jom kita saksikan. Um, setahu saya perkara yang membatalkan puasa standardlah macam memasukkan sesuatu ke dalam rongga and then muntah dengan sengaja ataupun pensan sepanjang hari ataupun hilang kewarasan akal. Mana tahu ya, itu. Perkara yang membatalkan puasa makan di siang hari um, dan melakukan Perkara-perkara uh, yang membatalkan puasa, contoh macam Uh, apa ni? Uh, apa isi rokok? apa yang perkara yang boleh batalkan puasa yang saya tahu uh, makan, minum tu of course lah. Okey. And then uh, masukkan uh, suatu dalam rongga badan. And then uh, yang tu lah kot uh, yang saya tahu boleh batalkan puasa perkara yang boleh membatalkan puasa adalah dengan muntah secara sengaja. Muntah secara sengaja dengan tak sengaja berbeza. Secara sengaja di mana contohnya macam budak kecil lah. Dia macam dia nak buka puasa, dia tak tahu nak cari alasan macam mana. Jadi dia orang muntah secara sengaja depan parents dia orang. Itu dah boleh membatalkan puasa. Lepas tu memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan. Dan bagi pasangan suami isteri yang bersetubuh pada siang hari itu juga boleh membatalkan puasa. Oh, panjang lebar mm -hmm. eh. Betul. Baik, uh, Dain dan juga dia. Sebab tadi kita lihat perkara-perkara uh, mm. yang batalkan puasa mm. pendapat orang ramai. Jadi, untuk Dain sendiri, mungkin Dain dapat ceritakan sikit. Apakah perkara-perkara yang yang uh, dapat membatalkan mm. uh, puasa kita mm -hmm. dan juga dari segi kalau macam perubatan ada yang menyangka bila kita mendem akan mm. batal puasa kita mungkin mm. dapat ceritakan sikit sebab itu saya sebut tentang uh, daripada sudut syarak puasa itu al imsaku anil mufattarat min tulu'il fajr ila ghurubi syam. Kita menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Bukan makan saja batal, mm -hmm. bukan minum saja batal. Tetapi perkara batalkan puasa memasukkan sesuatu dalam rongga. Rongga yang terbuka. Contoh kita kata hidung. Hidung ni yang nampak tu kita boleh kuat mm -hmm. Yang tak nampak ni hat batal. Okey. Kalau tak hidung duk bersepah kat situ takkan nak biar kan. Mm -hmm. Begitu juga telinga dan mulut sekarang. Uh, lagi perkara membatalkan puasa, uh, muntah dengan sengaja, bersetubuh di siang hari orang-orang bagi orang yang berkahwin. Mm -hmm. Dan menceritakan tentang ambil darah. Mm -hmm. Itu diperbahaskan dibahaskan oleh para alim ulama mengatakan tak batal. Mm -hmm. Tak batal sebab perongga yang rongga yang terbuka. Mm -hmm. Terbuka ni macam mulut, hidung yang kita kata yang ni bukan terbuka. Mm -hmm. Jadi dalam perbahasan ulama mengatakan tidak mengapa. Jadi hmm. so, itu saja. Okey dari segi Kalau macam orang-orang uh, tua yang Ataupun yang sudah uzur Mereka meninggalkan puasa itu Adakah mereka wajib untuk menggantikan puasa mereka Ataupun bagaimana? Cerita tentang uzur ni hmm. Kalau dia dah uzur bulan Ramadhan pun tak nak puasa Apatah lagi luar daripada hmm. bulan Ramadhan hmm. hmm. Jadi sebab itu dikatakan fidyah saya sebutkan tadi hmm. Jadi sebagai seorang anak ni Bayar fidyah Sebab mak ayah tak boleh nak puasa hmm. Dan segala macam Sebab itu uh, Ceritakan tentang uh, ada juga dalam bab puasa ini kita kita diharuskan untuk berbuka. Contohnya uh, seorang ibu yang ada baby nak menyusukan anak dia. Kalau dia seorang ibu tu tak makan, maka dia tak boleh sus susukan anak dia. Jadi dia dia terpaksa ataupun diharuskan untuk berbuka puasa. Dan begitu juga kepada orang yang saya contoh, jalan-jalan-jalan lalu tepi sungai nampak orang tengah mati lemas. Mm -hmm. Duduk mati lemas, saya pandai berenang. Jadi saya diharuskan untuk berpukul puasa, selamatkan orang oh. tersebut. Kalau saya tak selamat, saya berusaha. Hmm. Tapi Aa. kalau saya tak nak buka puasa, terjun juga boleh kan? Tapi batal puasa lah. Oh, eh? hmm, oh. Masuk habis air dan bungkus. Oh. <laughs> Okey je <laughs> <Okay. laughs> <Okay. laughs> okay. <Okay>, kalau terjun, <laughs> aku pun mandi-mandi kolam ke, batal? Oh. Batal, takut masuk dalam telinga. Kan kita selam, oh. saya oh. Tapi kalau mandi? Kalau mandi, ya insyaAllah. Kalau, mandi, mandi, lah. kalau macam saya atlet negara, kena latihan? Berjuang demi negara. Aduh. <laughs> Soalan susah. Soalan susah, susah dia. <laughs> Soalan mungkin bukan mungkin kita, kita boleh kias kot mengenai uh. orang. Okey, saya kias ah. Ha? Uh. Okey. Uh, ada seorang ni dia ni bela kucing. Hmm. Uh, contoh dia bela kucing dalam rumah dia 100 ekor memang dia se seorang uh, pembela kucing pencinta kucing mm. Mm. jadi kalau dia memang bela kucing sampai baju dia ni penuh dengan bulu dan tempat-tempat dia punya rumah pun penuh dengan bulu kalau kita tengok pada syarak kita semayang bulu melekat di tubuh badan sebab uh, kalau kucing ni dia melekat di badan tak apa contoh kita semayang Allahu Akbar, kucing lompat atas badan mm. Itu tak ada masalah tapi ada pun bulu dia tercabut jadi benda itu dah najis oh najis okay. jadi tak sah solat jadi contoh orang itu memang memang dia tak ada lari daripada bulu jadi tidak menjadi masalah begitu juga dengan penunggang kuda hmm. memang dia kerja dia tunggang kuda kerja hmm. dia memang atlet negara kan jadi, bulu kuda penuh dekat badan. Uh -huh. Jadi, kalau kita orang biasa ni, bukan penunggang kuda, bayang batal. Uh -huh. Tak sah tapi orang tersebut uh -huh. tidak menjadi masalah. Tapi, Alam lah kalau nak kiaskan kepada orang yang pernah tadi, Alam. Maksudnya, Islam tu hmm. mudah. Ya. Ya, sentiasa memudahkan. Dan Fizy, ada soalan yang sangat menarik ni. Contoh kan, uh, let's say Fizy masak. No, saya masak. Eh no, Fizy masak. Fizy masak, lepas tu saya terbau Fizy ni masak kan. Saya nak makanan dia tu macam <coughs> tengah puasa ni kan. Jiran masak, tapi dia tak nak share. So macam mana tu? Siapa je share kat WhatsApp je. <laughs> ha. Tapi kita kita dah <laughs> macam terlalu <Trio>, kan. dia <laughs> membuatkan kita nak minta ke? Saya. Kita tak minta. Tak minta dah maksudnya aa, mana sini dia faham macam Tapi, lah, gitu. tapi dia tak nak dia tak nak share lah. Maksudnya dia dah tahu orang ni dah bau dah bau dia dah tengok tengok. Macam lengok. ni cepedak goreng ke. Oh, ha. Tempoyak <laughs> ke kan Dekat patin <laughs> lah. Mungkin tak boleh komen. Ha ni, ni mengenai silaturahim lah. Ya, hmm. silaturahim dengan berjiran. Berjiran adab kita dengan berjiran. Memang kita tak minta, ha, macam tadi mm -hmm. tak minta kan, mm -hmm. tapi dah terbau tu teringin lah nak rasa. Mm -hmm. Begitu juga adab kita, um, macam kadang-kadang kita post kat Instagram kan, mm -hmm. oh, kita pun orang kadang terliur nak makan, tak ada duit nak makan. So di situ, saya pun tak tahu nak bagi hukum haram ke sebagainya, mm -hmm. saya ceritakan tentang adab lah. Mm -hmm. Adab ni, al-adabu faukul ilim. Ketua ulama' adab itu di atas ilmu, jadi mm -hmm. kita sebagai orang yang berjiran, sahabat, mesti lah orang kata menjaga silaturahim. Hmm. Hari ni kalau kita nak semayang sunat, seribu rakaat. Allahu Akbar, surukuk, sujud, seribu rakaat semayang sunat. Hmm. Tapi jiran kita tak pernah jaga, sesungguhnya dia berdosa. Oh. Sebab dia tak jaga benda yang wajib iaitu hmm. silaturahim. Mm. Uh. Ustaz, sebut pasal semayang sunat tu, hmm. okay, ada satu soalan. Saya mungkin tertanya juga sebagai seorang orang Islaman. Hmm. Okay, let's like say kita pergi solat terawih, tu tak busy. Hmm. So, kadang, kadang ada imam yang baca panjang kan. Hmm. And then, dia tu kalau ada baca 8 kan. So kadang uh, okay, di manakah titik orang kata pertikaian apabila imam baca panjang so makmum jadi tak khusyuk yeah. sebab ya Allah namanya imam yeah. dia baca. So macam mana agaknya cara terbaik ustaz? Sebab tu Nabi SAW alaihi wasallam ada bersabda sesungguhnya orang imam tu kena menghijak. Jadi dia kena tengok orang belakang dia. Kalau orang belakang dia orang tua dia kena lain sikit sebab semalam pun saya jadi imam masjid lima masjid dekat Petaling Jaya. So saya tengok belakang ramai orang muda. So saya saya laju sikitlah. Oh. Orang muda ni dia, dia, lebih suka laju ke yes. macam tak? <laughs> orang muda ni dia kena bukan laju macam orang-orang wow gitu kan. So pace dia pace ah, dia, ah, dia, ah, dia, ah, dia. Ah, macam baca jangan orang kata longlai sangat sebab kita orang muda. Baca so, ayat nak pun tiga cool je. Tiga cool, je. cool kan. <laughs> <laughs> dia boleh kan. So kita tengok orang nabi kata tengok belakang. Mm -hmm. Kalau orang belakang ni orang tua jangan laju sangat. Mm. Kadang orang-orang tua ni dia tak habis lama Diri, dia, tak dia berdiri, berdiri tak boleh oh. lama. Okay. Dia kena macam relax, rokok pun Allahuakbar jangan lama sangat lagi, jatuh kan hmm. so kena tengok kepada keadaan hal hal dan waktu dia oh. baik dari segi bersahur pula ada yang mengatakan so. lagi lambat kita bersahur nak dekat penghujung bersahur tu adalah Tengar itu dikatakan uh, <laughs> itu dikatakan lebih <laughs> afdal uh, uh, mungkin lah yang macam tu ya betul uh, kita orang kata dekat penghujung waktu sahur tu lebih afdal memang hmm. betul tapi takkanlah lagi 1 minit 2 minit nak azan baru nak makan nasi hmm. uh, so Uh, nah, uh, memang disebut seperti itu Untuk kita kata Islam tu nak suruh kita Orang um, kata jaga mm -hmm. Bagi makan lewat-lewat sikit mm -hmm. Bagi orang kata relax sikit Kalau kita makan pukul 1 pagi, 2 pagi Lagi dah lapar Pukul mm -hmm. 6 pagi subuh uh, So mm -hmm. makan ketika uh, Dilambat-lambatkan mm -hmm. uh, Bukan suruh lambat ni Duduk tengah azam baru nak makan Kita mm -hmm. tak bolehlah Fizik saya ada soalan pop -up Untuk uh, sahur ni Silakan okay. <laughs> uh, Katakanlah saya bangun Bangun-bangun 3 -bangun minit lagi Waktu imsak Okey, fahaman saya ialah waktu imsak tu macam traffic light kuning. Mm -hmm. Macam nak bagi amaran, eh, beware dah nak That's habis azan. That. So, seandainya so, melalui uh, pembacaan juga, lalu kata bila let's say dah dengar azan... Makanan masih dalam mulut, mulut. Mm. habiskan kunyah. Mm. Ada juga saya baca, makanan dalam mulut, luahkan. So, pendapat mm. Ustaz ataupun apa yang Ustaz tahu? Bagi saya, uh, dia banyak perbahasan ulama' lah. Ah. Ada kata kena luah, takut bazir kan, dosa mm. juga. Okay, ada setengah ulama' kata yang dalam mulut itu dikunyahkan. Ada setengah ulama' kata yang di tangan kamu tu habiskan. Oh, sedap. Di je. tangan <laughs> kamu tu. Kalau tangan ah. ada KFC, <laughs> ada makanan kan, ah. habiskan. Takut bazir kita nak makan kita buang makanan kan so ada ulama berbincang macam-macam jenis faktor so kita ambil lah pakai semua dalam mazhab yang sama tetapi uh, perkataan ulama berbeza mm -hmm. macam kita kata muzik mm -hmm. ada seorang ulama kata muzik bertali haram mm -hmm. saya pun main gitar mm -hmm. tapi ulama kata jangan sampai jadi najis mm -hmm. bermakna apa jangan main sampai lalai oh. tak semayang. makan pun boleh dosa makan-makan makanan makan, makan sik uh, buka puasa satgi tak semayang maghrib dosa juga makan tadi mm -hmm. uh, so mm -hmm. uh. So, lebih safe? Uh, sebelum azan sudah. Ya betul. So tu kita dah get ready latarannya. Uh, baik Ustaz Dani, satu soalannya kalau kita lihat sekarang ni hmm. di persekitaran uh, mungkin di persekitaran di luar sana ataupun hmm. di pejabat dan sebagainya bagi orang yang berpuasa mungkin akan tidak dapat dielakkan untuk melihat aurat-aurat ataupun aurat perempuan dan sebagainya. Jadi mestilah yang yang penunjuk aurat tu satu kesalahan atau ya, satu betul. dosa juga kepada dia dan bagi kita yang melihat aurat perempuan tu bagaimana kita punya adakah dosa kita dilipat tapi ya, tak kita boleh tak, tak, boleh kita tak jadi tengok. mangsa keadaan sebenarnya ha, terpaksa ha. Ha. semua so, ceritakan tentang aurat ni panjanglah perbahasan tambah-tambah kita di bulan Ramadan ni hmm. orang, orang lelaki ni lain orang lelaki sebab tu kalau kita dalam sembahyang solat kita sekalipun di antara laki dan perempuan siapa duduk depan mesti laki hmm. sebab Islam tak ajar kita duduk di belakang wanita kalau kita lah saya ke semayang, orang perempuan duduk depan 100 rakaat pun boleh <tik> sembahyang tarawih betul tak <tik tik> ha lah. ah, so sebab tu Islam ajarkan perempuan duduk depan laki duduk di depan perempuan di belakang sebab apa mata laki ni orang kata dia lain sikit menilau. menilau. yang menilau so kita <tik sebagai <tik seorang laki ni Imam Syafi'i ni pun kata kalau pandangan pertama itu tidak menjadi masalah adapun pandangan kedua itu yang haram. Bukan pandang macam tu, duduk kelit tak kelap sampai keluar air mata kan. Mm. So, uh, so uh, mungkin dalam kita dalam berpuasa ni tidak membatalkan puasa mm. tetapi mengurangkan pahala puasa. Mm. Uh, so, kena menundukkan pandangan lah. Uh, Tundukkan pandangan orang cakap. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Cuma kawal. <laughs> Tapi uh, Fizy cakap okay. tentang perlihatan yang hmm. perlu lisan. dan nah, saya ada baca orang kata Uh, bulan puasa ni bukan jaga lisan oh, pernyataan je Lisan yeah. yeah. percakapan, pendengaran, pendengaran <laughs> So kalau macam Ustaz kan saya Sebenarnya saya ada satu habit uh, Suka dengar earphone mm masa bekerja ataupun masa beriadah dan sebagainya. Mm. Kalau bulan puasa tu, sebab dia kan macam mas masukkan rongga kan. Mm -hmm. Jadi macam mana ustaz? Ah yang itu tidak menjadi masalah. Mm. Sebab mm. tu saya kata rongga yang ter mana kata yang kita nampak. Uh. So yang yang tak nampak tu dah dah tak boleh. Yang nampak tidak menjadi masalah. Macam kita komolah. Mm. nak kata masuk dalam rongga kita dah komo tu dah batal mm, tetapi betul. yang nampak dalam mulut tu mm. tidak menjadi masalah. Mm. Ha. Baik tuan Dai boleh Dai ceritakan sikit dalam um, segi malam Laylatul Qadar itu dari segi kaifiat ataupun dari segi kelebihan malam Laylatul Qadar itu dan apa amalan-amalan ataupun ibadah-ibadah yang sepatutnya kita kejar untuk malam Laylatul Qadar itu. Okey. Allah subhanahuwataala Al-Quran inna anzalnahu fi lailatul qadr lailatul qadri khairum min alf shah tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr salamun hi hatta matla'il fajr bulan Ramadhan ini adalah ada satu malam satu malam disebut sebagai malam Lailatul Qadar. Semua orang nak Lailatul Qadar sebab apa diampunkan dosa mereka hmm. daripada mereka hidup. Banyaklah kelebihan-kelebihan uh, apabila seseorang itu mendapat Lailatul Qadar. Tetapi nak mendapatkan Lailatul Qadar itu bukan kita kata bila 20 malam, 20 malam ke atas tu baru nak ambil kain sejadah. Hmm. Memang tak dapat. Hmm. Tapi dia kena start daripada bulan Rajab hari itu. Hmm. Dia dah kena start So, baru Allah bagi. So kita nak betul-betul dapat tapi bila Kementer. masuk malam 20 malam, -malam, malam Ramadan pertama tak pergi tarawih, malam kedua tak pergi tarawih, ketiga tak pergi tarawih. Lepas tu ku 20 baru nak pergi tarawih, waktu cakap saya nak saya dapat qadar, pasti Allah tak bagi. Hmm. Tapi ada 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 hadis yang mengatakan 20 malam terakhir, hmm. malam ganjil akan, ya. akan akan ada laylatul qadar, qadar di situ. Tetap, ada je orang semayan daripada 20 tu sampai ke 30, Semayang tak berhenti, tak kira ganjil tak ganjil hmm. tapi tak dapat orang lain yang sebelah dia tu dapat. Sebab apa? Allah bagi kepada hamba-hambanya yang betul-betul nak kemit. Walaupun okay. satu bilik yang sama. Macam, ha, ma dia ma Macam dia mungkin malam itu terkadang ni akan berlaku serentak di seluruh dunia ataupun satu tempat malam ni, satu tempat ha, malam ni. Satu itu semua kerja Allah. Okay. Sebab ke contoh sekarang ni pukul Tiga, mesti sekarang pukul 9 pagi hmm. so semua itu kerja Allah yang penting kita sebagai hamba buat je sebenarnya kalau boleh kita kiaskan perjalanan menuju ke ha. malam dan Terkadar tu macam ambil exam lah right <tuk> like kita start awal nak dapatkan momentum, momentum ataupun keikhlasan kita mempelajari ilmu betul. tu and then takkan terjadi nak termasuk, termasuk dia uh, oh, yeah, Allah yeah. bagi kepada orang yang betul-betul nak okey ustaz uh, cakap pasal puasa kan saya rasa salah satu tajuan yang didebatkan Lately ni dalam media sosial Fizi yes. Dan hashtag dan Hashtag marilah <laughs> bertarawih Hashtag, okay, betul. hashtag marilah kita bertarawih di masjid mana mm. Hashtag macam Hashtag, hashtag. dan sebagainya mm. Tapi mungkin pandangan saya Mungkin orang tu nak mengajak okay, mm. Marilah kita tarawih Aku tarawih ni memang tarawih sekali Tapi mungkin pandangan orang lain pun Dia boleh jadi salah tafsir yes, Betul Ustaz macam Ustaz kata berbalik pada niat mm. Tapi macam mana kita nak memendung Si peng upload ataupun mm. yang melihat Maksudnya. Orang kata Husnuzan tu lah. macam husnuzwan. mana kita nak pupuk husnuzan. kita bersangka baik pada orang sebab manusia ni memang tak lari daripada buruk sangka orang walaupun kita jadi baik sekali pun mm -hmm. kita nak jadi orang baik kita mm -hmm. tak boleh jadi baik terus tapi dalam perjalanan menjadi seorang yang baik mm -hmm. masih lagi di di dikutuk dikata di, di, putuk, di mata mm -hmm. manusia kan mm -hmm. so bagi saya apa-apa kerja amalan yang baik teruskan niat kerana Allah bukan kerana Allah bukan kerja kita nak kata ini bukan ini bukan dia nak buat amal ibadah hashtag dan tarawih ikut suka dia itu dia dengan Tuhan dia asalkan dia pergi sembahyang tarawih dia buat amal ibadah dia nak dan ke apa segala macam dia ikut suka done. dia okay. kita tak sembahyang tarawih tapi duduk mengata kat orang hmm. ha itu lagi teruk daripada hmm. orang yang dan tadi oh, okay. ha betul Baik, dari segi kalau kita nak cakap mengenai ibadah-ibadah di bulan puasa ni hmm. ada Uh, mengeluarkan zakat fitrah dan sebagainya. Jadi untuk zakat ini sendiri siapa yang perlu untuk membayar sebenarnya mungkin dapat ceritakan kepada netizen di luar sana Ya, macam orang yang sudah bekerja um, siharus mengeluarkan zakat uh, fitrah dan sebagainya. Mungkin ada yang dapat ceritakan sikit. Mengenai zakat fitrah uh, zakat ini pun terbahagi kepada dua, satu zakat harta, zakat harta dan yang kedua zakat fitrah iaitu zakat badan. Uh -huh. Setiap manusia yang mukallaf wajib mengeluarkan zakat fitrah bagi yang orang kata contoh kalau hari ni contoh kita kecil-kecil dulu mak ayah kita lah keluarkan uh, zakat lah tetapi masa kita orang kata apa yang sudah berkemampuan yang tidak diberi tanggungan mak ayah kita ha, macam tak yang orang kata kita yang bagi pula dekat mak ayah kita kerja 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 kita hmm. bagi pula dekat hmm. mak ayah kita jadi di situ kita tak kita tak perlu untuk ayah kita bayar hmm. tapi kita sendiri yang membayar bayar. bahkan kita boleh membayar untuk mereka ha tu zakat pada tapi kan kalau let's say orang umur 30 tahun tapi tak ada effort nak pergi kerja tapi dia masih duduk di rumah kira, -kira dia tanggung mak bapak okay. tapi kalau ikut kemampuan dia mampu untuk hmm. bekerja tapi dia tak ada pencarian hmm. so hukumnya itu siapa yang patut bayar hukum dia ni dalam siapa yang menanggung uh, dia bukan juga bukan juga sebab kepada siapa macam ikut kepada diri dia orang kata apa yang sudah berkemampuan untuk oh. mencari rezeki hmm. sebab mencari rezeki adalah wajib hmm. mencari nafkah adalah wajib hmm. so dia dah wajib dah 30 hmm. akan duduk rumah serumah hmm. ayah lagi kan so bukan uh, tak bayar zakat fitrah pun dah menjadi kesalahan kepada diri dia hmm. so bagi dia tu cari kerja cari pendapatan sendiri bayar zakat sendiri bahkan memberi kepada mak ayah pula. Ha. Okey baik dah Mungkin ini soalan terakhir dari segi okay. bila seseorang itu meninggalkan puasa pada bulan Ramadan okay. dan dia wajib untuk menggantinya. Dan pada tahun seterusnya dia tidak menggantinya. Jadi sampailah Ramadan seterusnya, mm -hmm. maka bagaimana perkiraan fidyah yang perlu dibayar oleh uh, individu berkenaan? Uh, bayar fidyah uh, <coughs> bagi satu hari adalah satu cupak. Satu cupak per gram eh tadi secupak beras. Ha, satu cupak beras. So tengok kalau berhari-hari dia tinggal yang ini terjadi kepada orang yang saya katakan tadilah. Aid. Ah ha, orang sakit uzur yang tak boleh berpuasa. So di saat itu dia boleh membayar fidyah, satu cupak beras. Ha, Sebelum so dulu saya mengaji pondok dulu pun rajinlah tolong orang. Bila sudah bayar kena ganti juga puasa. Kena ganti juga puasa. Oh, okay. ha, sebab dia jadi sebab dia double. Jadi Ramadan tu yang kedua dia tak masih tak ganti hmm, lagi. So hmm. dia diwajibkan untuk mengqada dan wajib hmm. untuk bayar fidyah. Okay. Ini banyak sangat banyak, orang kata info pasal Ramadan yang kita dapat betul. berkongsian hari ini. Saya saya, saya excited betul. sebab Ramadan ni setahun sekali. Mm -hmm. Mungkin kita kadang-kadang ada yang terlupa betul. dan sebagainya. Betul. Dari segi terawih betul. dan sebagainya. Sahur, Dibadat, terawih. Kerana ia akan dilakukan dalam setahun sekali mm. dan sebagainya. Baik, uh, kami kira itu saja perkongsian ataupun itu saja perbincangan kami bersama dengan mm. uh, uh, Dai Syed. pada hari ini. Iaitu mengenai kelebihan bulan Ramadan ini dan dia bagaimana pendapat dia dari segi perkongsian kita sebentar tadi banyak uh, macam dia cakap lah, dia mungkin kita sentiasa dalam pencarian ya, untuk ya. menjadi muslim yang lebih baik dan ya. uh, banyak yang perkara yang dai saya kongsikan ya. tadi Uh, remind kita baliklah hmm. ingatan kita. Uh, jadi terima kasih kepada DAI. Hmm. Terima kasih kepada DAI kerana sudi hadir bersama kami dan time. kita hmm. ada lagi paparan yang menarik lepas ni. Yes betul ah. tapi kita akan uh, berehat seketika. Yes. Kerana selepas ni kita ada pelbagai segmen-segmen lagi yang kita akan kongsikan kepada anda di luar sana. Uh, jangan ke mana-mana dan kita akan kembali. Jangan makan. <laughs> jadilah sebahagian daripada keluarga besar NX Digital di Facebook. Twitter Instagram dan YouTube Follow dan subscribe sekarang nx.digital untuk dapatkan berita yang terkini lagi sahih dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan Mandarin. Juga tonton pelbagai program menarik di Live TV. Layari hari ini juga nx.digital